Masukkan aku dalam Discord. Aha, invite. Tak ada minimize. Okay. Pian buat pian. Masukkan bawang dalam Discord. Dia tak ada minimize. Thank you. Need to use your drone to locate a bomb. Eh, hey, dengar bawang. Bawang tu sayang. Drone has located the bomb. My bad. Wait, awak aku cakap muka kau macam Shin Chan. I don't know, dial. Siapa tu? Oh, Zack. Zack. Sial. Awak aku cakap muka kau macam Shin Chan. Asyik aku pakai IQ. Macam pakai IQ, Shin. 10 seconds to go. Zack, dengar ke tak? Ya, dia muka macam Shin Chan. 5 seconds to insertion. Takde aku duduk gelak sorang-sorang tadi tu. The diffuser has been recovered. Oh, the bomb location. Masih boleh digelak, masih boleh digelak. The diffuser. The diffuser is now secured. Lek lah, mak aku cinta lah. Lek lah, aku clear. Dia gelak mata hilang. Dude, benda tu bukan biasa. Aduh. Aku gelak ni. Dah dah try dah pucat tadi. Mana? Lol. Eh, dia banyak roaming. Jadi ada roaming. Tiga ekor pun mesti roaming. Roaming pun wala. Kasih. Dekat tangga nak menuju ke basement tu. Try it.
Gerak jom. Gerak aku pilukan pulse. Aku tak reti sah pulse dia kata. Shit. Kau apa? Ya aku tak boleh, aku kena bandit lah. Aku nak kena rush lah. Tak sebab nak ada pulse, kita nak tahu dekat pintu gerak ada orang. Tu je. Kita main bandit trick lah. Secure the area, keep the bombs protected. Tak boleh, bandit 3, tak boleh, pulse. Drone masuk. Advised, a bomb location has been compromised. Bawa pergi dekat tu, paling camp. Kalau boleh, balik semua camp. Jangan sepulit bomb lah. Weakness tu. Ada orang, ada drone. Tolong cover sini jap, aku spotted lah. No. Located the diffuser, destroy it. Diffuser was disabled. Friendly mission success. Bro.